Assalamualaikum dan hai. Hari ini anda bersama dengan saya, Najat Nadia, selaku perunding kesihatan. Dan hari ini saya akan share berkenaan dengan punca gout dan cara nak merawat. Stay tune. Okey, hari ini kita nak share macam mana gout ni boleh terjadi. Gout ni adalah masalah yang selalu dialami oleh orang lelaki. Dan kenapa lelaki bukan perempuan? Kerana orang perempuan ni dia ada satu hormon, iaitu hormon progesterone, untuk elakkan dia daripada kena penyakit gout. Tapi lelaki tak ada hormon tu, dan lelaki sering diserap gout kerana kurang minum air dan cara hidup yang tidak sihat. Baik, jika anda ada gout, anda kena tahu bila gout ni sebenarnya darah anda terlalu pekat dengan uric acid yang tidak boleh dikeluarkan oleh badan. Dan lama-lama uric acid menjadi seperti kristal dalam darah anda, dan akhirnya sakit bahagian kaki dan bengkak kan. So kalau macam saya sendiri, selaku perunding kesihatan, saya akan bantu anda dengan mengawal uric acid dalam badan anda dan mengeluarkan semua uric acid sehingga anda boleh kecut bengkak-bengkak yang disebabkan dan rasa tajam-tajam disebabkan duri-duri yang ada dalam kaki kita ni akan hilang, insyaAllah. So untuk dapatkan ubat gout dan penawar gout yang terbaik, anda perlu hubungi saya, Najat Nabiha, selaku perunding kesihatan anda di 011-577-1314. Saya bersedia bantu anda.